Press push button sekali. Kunci ni akan kita duplicate yang lain. Masuk. Okey, tak payah tekan apa-apa. Okey, sensor. Okey, tutup. Okey. Tekan sekali. Hidup radio. Okey. Tekan lagi sekali, power on. Hidup. Okey. Lepas tu nak start. Tekan brake. Tekan sekali. Hidup dah. Kemas. Nak mampu tekan brake. Tekan sekali. Dah mati. Macam tu saja. Nak offkan dia punya immobilizer. Beres.